Okay. Kita nak mempersilakan. Yes. Tak lain tak bukan. Dato' AC Mizan! Oh, so sweet! Oh. So sweet! Sebagai senyuman. AC. Jangan lupa untuk undi. Jangan lupa untuk undi. Ya. Di AC. Ya. Ya. Hidup AC. Kami sokong AC. Apa khabar, bro? Baik, bang. Nampak apa khabar? Baik, alhamdulillah. Boleh beri nak peluk? Tak, takut nak salahkan batal wuduk. Betul. Memang kita dalam keadaan berwuduk sekarang ni. Okey, so apa yang korang saksikan sekarang ni antara barisan pengacara yang akan menggegarkan anugerah untuk era tahun ini. Okey, mari kita duduk lagi. Okey, silakan. Ini juga untuk ibu tunggal yang... saya boleh kalau boleh yang pasal niat dia siap hantar delivery sekali. Senang tak payah periuk-periuk dah. Tak payah kita hantar delivery sekali. Dato' AC tahun ketiga dia bersama dengan kami di Anugerah Meletup Era. Yep. Thank you. Dah macam bapa angkat dah. Bapa angkat. Amboi. Apa tu? Tapi secara jujurnya saya dengan Lofa kita bincang-bincang, kita orang lega bila dapat tahu Dato' AC join. Kita bagi semua kerja kita kat dia. Yes, sebab apa dia ni kira anchor yang sangat bagus. Pengalaman dalam bidang pengacaraan. Tapi pengalaman bidang pengacaraan begitu hebat. Tapi kalau kata saya seorang saya tak best. Apa Anugerah Meletup Era memang kita bertiga memang dah sinonim daripada mula lagi. Yes. Memang kita daripada mula lagi kita bertiga tanpa Tok, kita legend lah. Kita legend. Yang best sebab apa? Kita punya penyokong-penyokong, kita punya peminat sentiasa sokong kita. Sokong. Nampak tak? AC PCR Lovers in the house. Tapi tak sangka ibu bertunggal tadi itu dah join AC PCR Lovers. Tapi, okey. Mesti orang macam... Orang ni lah, klise lah. Apa lagi kelainan? Yang penting, paling lain... Fashion baju confirm lain. Fashion baju memang. Takkan nak pakai tahun lepasnya? Tak boleh. Berbau lama sangat. Dah gantung gelit pun tak jalan. Yang penting sekarang ni memang caranya berbeza sebab kita memang pastikan yang kita keluar dengan boom. Lain pada yang lain. Bakal ni Lofa, terus dia lari depan stage. Bawa nampak ke api kemerahan tu. Mungkin sampai boleh. Sampai hujung stage. Simbah pula dengan pasir yang kucingnya. Gulingkan dia. Simbah aerosol. Kita bagi dia orang warm up. Sebab apa? Okey, bukan sahaja kami bertiga tapi juga bersama Jihan Musa. Jadi dia fair lah dua perempuan dua lelaki. Selama ni korang je kan, lelaki je. Jadi kena buli. Memang ada niat untuk menandingi kaum lelaki lah ni. Tak boleh kau tu rusuk kiri aku. Tu bini aku. Nih, kau jangan bagi aku salah cakap. Kan tidur luar gate. Pergolakan rumah tangga boleh berlaku ni kalau diteruskan. Okey, dah. Kita nak share macam mana untuk korang undi artis-artis kemarau dah. Betul, itu penting tu. Jangan yang artis lain tak payah, yang kita je. Okey, korang boleh hantar undian menerusi laman web rasmi aplikasi Raku dan juga boleh mengundi dengan hantarkan SMS bermula 26 Januari 2016, 6 petang hingga 28 Februari 2016, 12 tengah hari. Sebulan tu. Sebulan boleh untuk mengundi artis-artis diorang yang lima finalis tu. SMS, aplikasi Raku dan juga dalam website. Tapi terima kasihlah pada fans ACB Show Lovers sebab saya calon dua. Banyak calon dua. Syukur Alhamdulillah. Thank you very much. Thank you. Alright, Datuk akan lepak dengan kita lagi tau lepas ni. Saya memang datang sini memang untuk lepak-lepak. Balik tu. Aku nak keluar-keluar ni. Dan kepada-pada, kembali selepas ini. Malacop! Zizan Raza, Akademi Fantasia 2015. Nabil Ahmad, Gegar Perkasa 2015. Farah Fauzana, Music 30.
Dato' AC Mizal Super Spontan All Stars 2015. Jihan Musa Gegar Perkasa 2015. Kategori host meletup. Tahniah Dato' AC. Tahniah. Tolong bagi saya menang untuk kali ini. Tolong bagi saya menang. Tahun lepas apa AC menang? Tahun lepas Dato' AC. Alhamdulillah. Tapi macam kelakar. 5 orang calon kan masa tu? Masa tu 5 calon. Hanya Dato' Aznil je tak ada. Tapi Johan menggantikan Dato' Aznil. Masa tu iPad. Syukur Alhamdulillah sebab apa atas sokongan. Alhamdulillah menang Suara Rap tahun ini. Kita menang juga lagi. Ya. Nabil menaruh. Oleh kerana okay. Nabil telah angkat tangan tadi. Okey, bukan. Suka, dia suka dia sebenarnya dia orang macam nak menang, korang kena banyak involve dengan apa? Charity. Apa charity ni? Kerja amal. Meter Positif AME. Meter Positif AME. Faham? Okay, sebab tema kita satu undian 1,000 senyuman. Yes. Bila makcik-makcik undi saya akan macam 1,000 kali. Tak. Bukan salah. Dia. Mana, bila makcik undi saya akan lebih banyak senyum tu makcik. Tak. Dia meter itu menunjukkan sebab apa kalau kata macam you dah tercalon. Jadi sekarang ni kita nak tengok you membuat kebajikan sebab apa untuk kepada peminat-peminat you. Mengembirakan orang kita akan turun ke padang. Yes. Tetapi ada meter apa tadi tu? Meter Positif. Meter Positif di mana anda boleh memilih. Dia bukan turun ke padang, dia turun padang. Turun padang. Yes. Padang mana eh? Padang mana? Padang Berbong. Tapi nasi Padang Ampang tu memang sedap. Yang itu memang sedap. Okey, ni apa ni? Ni apa ni? Cuba explain. Okey, inilah meter positif tu. Okey, maksud dia? Maksudnya kalau korang nak siapa yang pakai tudung tu? Mira Filza turun padang, vote dia sampai 25%. Kalau nak yang 50% tu vote sampai 50%. Macam tu ke? Yeah. Kau suka hati kan? Sumpah. Okey, pasal. Kalau nak yang abang yang 75% tu, undilah. Kalau yang nak 100%. Rindu 100%. Rindu 100% lah. Siapa yang 100% tadi tu? Tak nampak perasaan, tak perasaan gambar dia. Siapa? Zarazia. Zarazia. Ya itulah tadi saya nak cakap. Macam saya, kalau nak saya turun, tak payah 100%. 2% dah, saya datang. Saya datang 2% je. Saya memang tak berkira. Ini rancangan meletup ke rancangan pancing undi? Lain macam tak kat sini? Lain kan, nak jual. Dia punya pressure tu lain macam. Kita nak cerita pasal Kalibaska ni. Gossip nombor satu minggu ini. Kalibaska buat hal. Nombor satu! Kalibaska buat hal. Tak sangka dia orang buat macam ni. Menang tempat ketiga di AJL 30 bukan kerana simpati. Kerana mereka memang telah berusaha keras dan bersungguh-sungguh untuk memberi yang terbaik. Jadi mereka layak menang. Yes, performance. Itu dia, Kalibaska. Ingatkah putus cinta ke apa ke tadi? Tadi. Sebab ialah orang petikai kan. Padahal dia orang, saya sendiri tengok dia orang bertungkus lumus pergi studio. Dia orang nak pergi anugerah tu malam tu naik bas. Ni nak cerita sikit. Orang macam gitu patut kita lagi hormat. Dia orang kena buat kerja double, triple daripada orang kita. Biasa tau. Bila dia dapat menang tu, patutnya puji bukan keji. Itu Dato' AC. Kau yang main drum ni kan. Dari tadi aku perhati kau. Korang sendiri memang dapat tahu kan dah sebulan lebih Kalibaska tak ada bersama kami. Sebab mereka sibuk praktis untuk persiapan untuk AJL. Sebab tu kita gantikan dengan kumpulan. Tepukan untuk Azrul Band, tuan-tuan dan perempuan. Terperanjat yang main drum. Tapi diorang akan bersama kami sebentar saja lagi. Dan ada berita yang kita nak kongsikanlah dengan diorang. Ada surprise untuk saya ke? Tak, Kalibaska tu. Okey, kita cakap pasal Anugerah Meletup Era pula. Okey. Korang mengarut banyak. Anugerah Meletup Era. Tok, yes. Tahun kedua eh? Ketiga. Kali kedua dicalonkan untuk host meletup, betul? Betul. Yeah. Kita dah move on daripada host meletup ni? Strategi. Okay. Macam mana tu untuk mengekalkan? Sebab tahun lepas Dato' dah dapat, mungkin pressure saya rasa seronok sebab apa saya sentiasa melalui peminat dan saya mempunyai family fan club yang begitu kuat, ACBC All Lovers. Right.
Kita punya hubungan bukan pasal anugerah, hubungan tak. Kita bukan pasal populariti. Betul. Tidak. Hubungan kita, we are family. Memang daripada dulu family. Sampai sekarang, we are family. So, kemenangan saya juga adalah merupakan kemenangan diorang. Bukan saya seorang saja. So, caranya adalah mengundi, itu saja. Kan. That's the only way. Siapa yang nak undi kita lagi selain daripada family kita sendiri? Betul, very true. Jadi saya ingat saya nak tumpang family Datuk lah. Saya memang, saya memang senang cari adik okay. Angkat sekarang ni. Okey. Cantik. Kita nak cakap pasal MLM. Okay. Tapi sebelum kita tanya soalan, kita nak tengok dulu PC Maharaja Lawak. Mega! 2016. Mari kita saksikan. Roll it! Okey, yang bagi peluang kat awak tanya soalan lah. Datuk tak rasa rindu ke saya tak masuk? Memang rindulah Nabil, tapi nak buat macam mana dah kau tak nak, takkan kita macam Datuk sorong-sorong, takkan pergi cari timber, abang. Macam telur di hujung tanduk. Itu lain. Selepas PCR itu, so apa yang abang dapat rasakan? Maksudnya, what kind of vibes yang akan... Vibe dia adalah satu kejutan besar. Sebab apa kita telah terima satu kejutan besar di Maharaja Lawak Mega yang lepas. Sebab di mana zero daripada hot seat. Terus jadi champion. Betul. So saya sebenarnya dapat lihat sinar-sinar mata yang mengharapkan kejayaan seperti zero juga. Sebab ramai yang baru-baru. Okay. Tapi yang lama-lama pun telah pecah dan juga kecuali pulang bocil saja. Yang lain ada macam ajak. Lebih menarik kan? Lebih menarik sebenarnya. Lebih menyeronokkan sebab apa kita akan saksikan generasi baru dalam bina lawak. True. Betul. Kita perlukan juga benda itu. Satu benda yang lain daripada yang lain untuk kita tonton. Sebab macam contohnya ada dua orang stand up comedy yang kau cakap dekat saya memang diorang mencontohi Nabil. Diorang nak tengok macam mana keberanian Nabil atas pentas, diorang pun nak try untuk tengok keberanian itu. Nabil! Terus cakap, bukan senang nak buat stand up comedy. Bukan senang. Jangan berhenti. Okey bang. Tapi saya ada pesan satu benda dengan mereka. Yes. Tolong jangan buat lawak dalam perpustakaan. Maksudnya bila dia buat lawak, tak gelak, pensel jatuh pun dengar. Ui, sunyi. Faham. Sunyi krik, sepi. Krik. Itu memang perlulah untuk setiap komedian, benda tu satu yang kita takutkan tu. Kita bagi punchline, orang semua macam krik. Okay, takut tu. Okay, thank you. Terima kasih tu. Thank you so much. Habis dah. Tapi itu, mungkin kita akan bersama abang lagi sebelum anugerah meletup berlangsung. Kau keluar, aku main drum. Kau nampak macam tak ada buat apa sangat. Kita dah.